First, saya nak jaga mak saya lah. Mak saya, mak saya. Di usia yang muda, Zainal bin Azmi berani meninggalkan pekerjaan tetap demi untuk menceburi bidang perniagaan. Kini, produk beliau iaitu rempeyek Sri Kejai semakin mendapat tempat. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Zainal bin Azmi, pemilik kepada Zainal Food. Produk utama kami adalah rempeyek, lepas tu barang-barang frozen. Okay, saya berusia 31 tahun berasal daripada Kedah, Bali. Masa saya habis sekolah dulu, saya tak ada kerja. So saya belajar dengan kak saya. Kak saya pun dia kerja bahagian bidang ni. So daripada situ timbul minat lagi lama lagi seronoklah kita berniaga kan. Kakak saya pun bekerja di bahagian bidang ni tapi bekerja dengan orang lah. So saya pun tak ada kerja, saya tanya apa yang boleh saya buat. Lepas tu dia kata cuba buat rempeyek. Ni cerita 12 tahun yang lalu, 2010. Daripada situ saya habis sekolah kan. Daripada situ saya keluarkan produk ni daripada saya bagi free, bagi orang makan free kat rumah kenduri. Daripada situ orang kenal produk saya. Okey, kalau untuk rempeyek ni dah 12 tahun. Kalau frozen baru lagi lah. Masa PKP baru ni. Okey, buat modal permulaan terpulang nak percaya tak? RM150. Arwah yang bagi RM150. Daripada situ kami beli barang sikit-sikit, sekilo tepung 2-3 kampit. Daripada situlah, daripada situ dia berkembang sampai sekarang. Okey, resipi ni mula-mula kami belajar pakai yang akak belajar tu lah. Lepas tu kami olah sendiri resipi. Banyak kali juga kami try. So, lo ni dok ada dekat 6 jenis rempeyek. Okey, yang 6 jenis tu rempeyek original, rempeyek spicy, rempeyek kacang dal, rempeyek mini kacang tanah, rempeyek kacang mini dal. Lepas tu yang mini yang paling kecil tu. Okey, keistimewaan rempeyek Sri Kejai ni dia rasa dia dengan rempah dia. Totally lain. Memang kita akan jumpa rempeyek memang banyak jenis. Keluaran pun tak sama kan. InsyaAllah kalau makan yang kami ni memang akan pulang makan lah. Kami ada special sikit yang ni, yang paling special yang ni, yang spicy. Dia kacang banyak, ikan bilis banyak. Dia ada daun kari, ada rempah-rempah lah, rempah-rempah. Memang lain dari lain yang ni. Yang ni memang laku. Yang ni permintaan yang tinggi lah untuk rempeyek kami. Okey, bermulanya frozen ni, frozen ni baru lagi, masa PKP baru ni. Okey, kami sebelum ni ada lebih 30 orang staff, 30 lebih, sebab kami supplier kepada Krupp International kilang tu kan. Lepas tu masalah PKP, kami tak dapat kelulusan surat. So daripada situ saya fikir saya tak boleh duduk saja, saya kena cari income, sebab saya sebelum ni penjawat awam. Saya berhenti tahun lepas 2020. Lepas tu saya kena cari intensif lainlah untuk support, sebab saya pun ada komitmen. So daripada situ pelan-pelan daripada 3 biji freezer, lalu ni dah ada 17-18 macam tu lah. Sebab saya supply sampai daripada Perlis pun saya hantar, sampai macam Sabtu ni kami akan turun ke Johor, akan drop untuk Perak, Penang macam tu lah, sampai KL semua. Okay, untuk dapatkan produk ni, boleh direct ke sini boleh. Lepas tu kami masuk juga Pasaraya, Pemutiara kat Kuala Ketil. Lepas tu kami banyak agent lah, agent seluruh Malaysia insyaAllah. Boleh contact kami melalui Facebook. Facebook saya sendiri, Zainal Azmi. Page kami, Rempeyek Sri Kejai. Okay. Buat permulaan tu, kami pakai modal sendiri. Lepas tu dah agak berkembang, perlukan modal yang besar kan sebab nak beli barang banyak lagi. So untuk permulaan kami buat pinjaman daripada pihak tekun. Lepas pihak tekun tu, daripada situ berkembang lagi lah. Kami tambah barang, tambah staff lagi. Daripada situ berkembang. Lepas tu kami baru dapat peruntukan daripada Jabatan Pertanian, Kementerian Pertanian Malaysia. InsyaAllah kami akan dapat tempat proses baru lah. Tempat proses baru dengan pengkubusan. Sebab lebih kurang dalam RM27,000 daripada pihak pertanian. Cabaran yang pertama modal lah. Kan kita kalau nak buat apa, kalau tak ada modal tu susah sikit.
Lepas tu dia first modal, lepas tu cara kita nak cari customer tu, pasaran dengan kerenah customer lagi. Kadang kita pergi kedai, kita nak letak produk, dia tengok produk macam kampung ni, boleh jalan ke? Kita fikir yang tu kan. Dia pun macam tak berani nak ambil. Lepas tu kepercayaan apa kita nak letak dekat orang, dekat pasaraya semua kan. Itu susah, yang tu yang susah tu. Selalunya kita tengok orang kuih tradisional ni, orang yang orang lama-lama orang kata kan. So saya ambil ni sebagai satu cabaran untuk saya. Rempek ni saya memang buat betul-betul. Kalau saja-saja tu kita kalau buat tu kena pulang betul-betul lah. Jangan kita main-main. Itulah. InsyaAllah kita buat produk proses sendiri. Kan selalu kita doa ambil orang lah, ni kita buat pula untuk orang jual produk kita pula kan. So kita tukar-tukar lah untuk tambah lagi kita punya produk. Sebab kami ada juga produk nasi Arab. Kami buat juga nasi Arab. Nasi Arab. Lepas tu ada sosis Thai, kami buat packaging balik kan. Itu semua buat sendirilah. Okay, nasihat saya kepada yang kena buang kerja, yang masih mencari-cari kerja, mencari income lagi kan. Kita cuba apa yang kita rasa kena buat tu kita buat, kita cuba ya apa pun. Sebab kita tak tahu rezeki kita kat mana kan. Kita cuba. InsyaAllah Allah tak kesiasakan hamba-hamba dia yang berusaha. So kalau kita asyik takut, memang akan macam itulah selamanya. So kita kena cuba. Kalau kita tak cuba, kita tak akan tahu. First, saya nak jaga mak saya lah. Mak saya. Mak tak sihat kan? Mak setiap bulan dia kena ambil apa ubat kat hospital kan. Lepas tu adik pun dah ada family. Saya seorang-seorang kan. Kadang-kadang saya ulang balik, saya kerja kat Perlis. Kebetulan sama, saya punya bisnes sekarang ni tengah naik. Lepas tu saya pujuk mak, saya nak berhenti. Mula-mula dia tak bagi. Lepas tu daripada tak bagi, saya kata teruk juga nak kerja kan. Ya, gaji saya habis kat jalan je. Saya dengan bayar tu lah apa semua kan. Lepas tu komitmen lagi. Lepas tu family saya bukan orang sana. Biarpun kita sedang dalam keadaan getir menghadapi pandemik COVID-19 ini, usahawan ini telah membuktikan dengan semangat dan usaha yang tidak kenal erti penat, kita mampu berjaya.